Okay. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baru masuk, selamat datang. So nanti kalau yang mana yang katakan dia nak masuk tapi Mama Z tak perasan, nanti seorang bagi tahu. Macam semalam YK tak boleh nak masuk sebab Mama guna screen ni, sekarang tak nampak dah lah. Okay. So sekarang Mama Z buat soalan nama. Okay, dia punya nama ni, kalau pelajar nak tahu, dia sama. Pak Am ni ialah pecutan akhir. AM ni subjek kita. Set 3 ni sebab kita ulang kaji ada, untuk yang ini akan ada banyak set. So Mama Z buat set pertama, set ketiga. SE ni maksudnya special edition. Okay. Special edition untuk kita buat ulang kaji. Ujian kumulatif program matrikulasi. Kita buat ulang kaji. Okay, sebab kita tak tahu apa yang akan berlaku mendatang. So, Mama Z bila bincang, Mama Z akan banyak bincang soalan objektif. Okay. So, untuk dari segi silibus ataupun soalan yang nak ditanya. Yang pertama, dia ada bahagian A. Kemudian dia ada bahagian B. Bahagian A, dia akan ada bab 7, kemudian dia ada bab 8, kemudian dia ada bab 9. Okey, untuk bab A ni dia akan keluar 15 soalan bersamaan dengan 15 markah. Okey, kalau boleh kita cuba lajukan menjawab bahagian A kerana soalan bahagian A ni lebih mudah berbanding bahagian B. So, untuk satu jam ni, Mama Z akan cuba buat bahagian A dulu. Okay, so kita tengok. Okay, dia lain daripada set satu hari tu. Okay, bila kita dapat soalan, okay, yang Mama Z record hari ni, ni record. Tapi bila record ni, masanya satu jam. Mama Z ada buat inovasi baru untuk you tahun ni. Mama Z buat video satu soalan demi satu soalan. Yang tu Mama Z sedang buat. Tak tidur malam buat yang tu sebab agak lama ya. Okey, tak apalah, untuk pelajar, janji pelajar rajin jangan malas. Eh, Mama Z dah cukup rajin dah untuk you all. Okey, so sekarang ni kita tengok set yang ketiga, Mama Z mula okey membincangkan tentang one side limit. Kita tengok limit situ dia ada one from right. Okay, one side limit. Okay, apabila dia melibatkan one side limit, untuk pecahan, kita cuma consider yang bawah. Okay, yang atas, kalau kita ganti yang atas, kita dapat berapa? 4. So, yang atas dapat 4. Okay, kalau kita nak ganti yang bawah, kita tahu 1 tolak 1 kosong, betul? Yang bawah. Yeah. Okey, tapi kosong Mama ajar ada dua jenis. Kosong kanan atau kosong kiri. Okey, jadi inilah kepentingan one from right ni. Maksudnya dia bukan number one. Dia adalah number 1.000001. So kalau Mama tolak dengan number one, dia masih ada baki kat belakang ni 001 kan? Okeylah, Mama Zat salin semualah. 0000 kan? Kalau Mama Zat tolak. Boleh? Boleh Mama. Boleh tak? Okey, so kat ini bermaksud kosong tu jenis positif. Okey, kemudian apabila kita bahagikan, okey, 4 bahagi kosong dalam kalkulator dia bagi undefined, maksudnya infinity lah. Cuma oleh kerana kat sini ada lebihan positif, maka jawapan yang ini positif infinity. Iaitu jawapannya iaitu A. Okey, Mama Z buka kepada soalan kalau nak tanya. Mama, kenapa dia bukan jadi kosong? Okey.
dia kalau kita buat satu tolak satu, memang kosong. Tapi kita sekarang buat one from right minus one. Dia mesti akan dapat tambah. Itu beza dia. Maksud jadi kosong jawapan tu, kosong tu maksud dia kosong neutral. Kalau dia kosong positif tu infinity lah. Dia kalau dia jadi infinity sebab mama buat 4 bahagi kosong tu infinity. Tapi kita nak confirmkan sama ada positive infinity ataupun negative infinity. Jadi kita kena ambil kira nilai charge ni. Okey. Tapi yang atas tadi mama Z buat 1 tambah 3. Sebab dia tak ada kesan kalau kita buat perubahan yang di atas tu. Sebab nombor pecahan yang penting adalah denominator. Okey, denominator boleh jadi sama ada 4 per kosong positif ataupun 4 per kosong negatif. So ada dua. Kalau jawapan yang belah sini, okey, Mama Z tulis, kalau yang ini jawapannya positif infinity. Kalau yang ini jawapannya negatif infinity. Itu beza dia. Boleh tak? Boleh, Mama. Boleh? Okey, yang lain boleh? Okey, kena guna sepenuhnya yang ulang kaji dengan Mama ni sebab kita jumpa sekejap. Minggu ni rupanya ada cuti pula. Okay, so nanti Mama Z nak kena pakatlah dengan you all, nak kena buat ulang kaji untuk UPS 3. UPS 3 selepas Deepawali. Okay, so kita tengok seterusnya soalan nombor 2. Okay. Soalan nombor 2. Yang pertama, kita kena tengok kat sini sekarang, kita tak boleh buat macam biasa sebab sekarang kita ada 2 from left. Okey, apakah nombor 2 dari kiri? Satu. Satu point 9999, betul? Betul. Nombor satu pun betul. Cuma yang dekat-dekat dengan dua ialah 1.999. Okey. So yang atas Mama Z cuba ganti. Kalau yang atas Mama Z ganti dapat 2 tolak berapa tu? Cuba ganti yang atas. Negatif 6. Negatif 6. Okey, so yang mana yang tak nampak, Mama Z nak ganti sini ni. Okey, dia akan jadi 2 tolak 2 kuasa 3 per dengan yang kat bawah tu, dia akan jadi 1.9999 square minus 4. Okey, yang atas jadi apa tadi YK? Negatif 6. Negatif 6 yang atas. Yang bawah memang kosong. Yang bawah memang kosong. Tapi Mama nak tanya, kosong positif atau kosong negatif? Kosong negatif. Negatif. So dapat kosong negatif. Jadi jawapan kita memang infinity. Soalan Mama, positif infinity atau negatif infinity? Negatif infinity. Negatif infinity. Jawapannya positif infinity. Okay, ada soalan? Ada kah? Buat apa Mama jawab positif, awak jawab negatif? Cepat. Bukan negatif. Sebab 6 tu negatif. Sebab 6 pun negatif. Sebab tu Mama buat soalan nombor 1 dengan 2 tu dekat-dekat. Mama nak terang konsep. Sebab Mama tahu bila soalan objektif, pelajar tertembak jawapan negatif infinity. Tertembak. Jadi you langsung tak dapat markah. Sedangkan kalau soalan ni subjektif, you dapat markah.
markah ganti nilai you dapat. Okay. So, sama-sama kita doa you supaya you all boleh exam final. Sebab kalau soalan objektif inilah dia. Awak tertembak negative infinity. Berbung awak tembak salah. Sebab jawapannya ialah positive infinity kerana nombor di atas ni negatif, nombor di sini negatif, dia akan jadi positive infinity. Okey, adakah dia membantu? Ada. Membantu, okey. Baik, ya? Okey, so mata ni. Wawa dah masuk, Wawa? Ada, Mama. Ada, ha. Sebab kalau boleh bila video macam ni Mama tak saya banyak panggil nama orang. Benar, sebab ia lekat dalam video. Nanti bila baca kan, Pak Tawang akan datang bila tengok video. Weh, Mama Z panggil aku Wawa rupanya. Oh, orang lain panggil jual pula. Kau kat aku jual, jual gitu. Nanti ada satu kenangan kat sini. Okay, so siapa nak banyak kenangan, banyak kecek dalam ni. Kena banyak kecek. Okay, nombor dua tadi beres kau? Beres, Mama. Beres, so beres. So Mama padam ni sebab dia mengganggu soalan nombor tiga. Okay, soalan nombor tiga. Ulang kaji daripada set satu. Okay, ulang kaji dari set 1. Cuma set 1 dia nak from left kot. Saya pun lupa dah soalan. Banyak sangat masalah. Tak silap saya, soalan set 1, soalan yang sama, cuma dia nak nilai ni 2 from left. Okay, sekarang sama ada dia keluar left atau right, pelajar tetap kena buat yang ini. Declare dulu. 6 tolak 3X. Okay. Declare dulu. Hari tu Mama declare yang atas ni. Yang positif. Hari ni Mama nak tunjuk declare yang bawah. Negatif. 6 tolak 3X. Ia dikatakan nombor negatif. Sekiranya fungsi ini kurang dari kosong. Apabila Mama Z gerakkan, okay, dia jadi 6 kurang daripada 3X. So kat sini akan jadi 2. Simbol kat sini jadi besar. So kita baca dari sini. Kita baca X lebih besar dari 2. Yang ini rupanya fungsi dari kanan. Okay, jadi lepas ni, apabila soalan nak dari kiri kanan, awak jangan ambil yang depan sini terus. Jangan ambil yang depan ni, yang depan ni. Awak kena consider nilai domain di belakang ni. Kena consider domain kat belakang ni. Kerana domainnya, kita tengok walaupun dia nak dari kanan, kita ambil nilai kiri rupanya. Okay, kita ambil nilai kiri. So sekarang ni Mama Z ganti kat sini, limit. Dalam bahasa Melayu, limit ni ialah had. Okay, so Mama Z buat dari kanan. Okay, dapat kat sini negatif. Mama Z keluarkan 3. So, tinggal lagi 2 tolak dengan X. Kemudian yang bawah. Okay, Mama Z dah terang hari tu. Awak tak boleh faktor dengan kalkulator dan terima bulat-bulat jawapan kalkulator. Sebab nilai kita sekarang ada negatif X kuasa 2. So, bila negatif X kuasa 2, sudah tentu salah satunya mestilah negatif. Tu clue dia. So, yang lepas tu, Mama Z lupa. So, orang tekan kalkulator mata. Mana kalkulator Mama Z? Tadah, nak keluar kalkulator. Kalkulator. Oh, kalkulator. Ada. Eh, jawab apa pula? Mana? Okey. Ni kalkulator kita. Okey. So, bila faktor dapat berapa? Negatif X tambah 2. Lepas tu X ni tambah dengan 1. Okey, so ada tak benda yang boleh Mama Z matikan? Ada.
Okey, kita matikan dua tolak at ni dengan tolak ni. So, masa matikan, kalau soalan subjektif, matikan semulia yang mungkin. Jangan mati sampai tak nampak rupa. Okey, dah mati. Okey, sekarang Mama Z ganti nilai. Yang atas tu adalah negatif 3. Yang bawah tu ialah 3. Jadi jawapannya ialah negatif 1. Okey, Mama Z buka kepada soalan. Kalau pelajar nak tanya, ya. Soalan ni memang draft baru ni. Mama Z tak siapkan semua lagi. Banyak wak nak buat semua wak, ya. Tak terbuat Mama Z. Okey. Okey, dah ada nak tanya tak? Jangan malu, kita satu rumpun ni. Kita ada 38 orang je. So, kelas hari ni ada 18. Kenapa tak ada seorang? Siapa tak ada ni? Sebab tak cukup orang. Fai ada Fai? Ada, ada. Oh, ada yang left. Okay, Mama Zek terus eh. Okay, so mungkin line you tak okay lah. Okay, so nombor 4. Okay, nombor 4. Soalan yang sama, cuma Mama Zek tukar gaya tanya. Masih lagi tajuk limit. Okay, dia punya pokoknya sama. Mama Zek masih mengekalkan limit X approaches 1 untuk fungsi F 2. Untuk fungsi G, 64. Okay. Jalan kerja yang Mama Z buat ni untuk subjektif, tetapi Mama Z buat dalam soalan objektif. Okay. So, kita buat untuk yang pertama ni, Mama Z keluarkan 3. Kemudian ada limit X approaches 1 untuk fungsi yang pertama. Darab dengan punca kuasa 3 limit X approaches 1 untuk fungsi yang kedua G. Okey, kemudian tambah dengan 5 limit X menghampiri 1 untuk fungsi F. So kalau kita ada 3 sebutan, kita guna 3 properties. Okey. Kemudian sekarang Mama Z akan gantikan dengan nilai yang soalan bagi. Okey, yang ini dapat berapa ni? Sama dengan 3. Dia darab dengan 2. Betul? Kemudian darab dengan punca kuasa 3, 64. Tambah dengan 5 darab 2. Okey, dapat berapa? Tekan kalkulator, punca kuasa 364. Berapa sah? 4. 4. 4 darab 6? 24. 24 tambah 10? 34. 34. Okey, ni set yang kedua kita buat ulang kaji. Mama dah tengok dia macam ada macam peningkatan. Maksudnya pelajar dah mula boleh terima hakikat matematik, boleh ditanya dalam bentuk objektif. Sebelum ni tak pernah. Okay, kecuali UPSR lah. Okay, settle. Sekarang soalan nombor 5. Okay, soalan nombor 5. Okay, kita tengok dulu apa benda yang kita kena hati-hati dekat soalan nombor 5 ni. Okay, yang pertama, nampak tak negative infinity tu? Exam nanti, nombor ni sangat kecil sehingga kita tak nampak tu. Ada negative infinity. Okey, bila dia limit kepada infinity ni, awak kena ingat, awak kena bahagi dengan X tertinggi. X tertinggi. Awak gitu. Okey. Kemudian awak kena letak negatif tu di luar set. Okey. So, kalau Mama Z buat, limit X
menghampiri negatif infinity. Okey, Mama Z buat search kat atas ni yang besar perdengan. Okey, kita kena buat yang bawah dulu. Okey, yang bawah 2x kuasa 2 bahagikan dengan x kuasa 2 sebab dia yang paling tinggi. Tambah dengan 7 per dengan x kuasa 2. Okey, kemudian yang di atas tu ada set. Mama Z tinggalkan negatif di luar. Okey, tinggalkan negatif di luar. Okey, yang dalam ni kita ada x kuasa 4. Okey, tambah dengan 3x kuasa 2 tambah dengan 75. Okey, semua sebutan tu Mama Z kena bahagi dengan ni bahagi. Okey, nak bahagikan dengan x kuasa 4. So kita bahagikan dengan x kuasa 4. Sini pun sama, kuasa 4, x kuasa 4. Okey, Mama Z buka kepada soalan. Sambil-sambil Mama Z padai titik-titik ni. Tak siapa lagi sarung tangan. Okey, ada soalan? Syafiqah ada soalan? Mama letak negatif, kau dah pergi. Kena letak negatif sebab dia negatif infinity. Kalau nota bab 7, awak tengok belah-belakang. Tapi bab 7, Mama ada tertinggal satu benda. Nanti Mama buat dalam set lain. Mama tertinggal infinity tolak infinity. Mama kena ajar juga nanti bila buat soalan. Okay, tapi minggu cuti ni kita akan plan untuk buat ulang kaji bab UPS 3. Okay. Sampai sini boleh? Negatif ni compulsory ni, wajib. Okey, so Mama Zat sambung. So sekarang ni dia jadi limit x menghampiri negatif infinity. Ada negatif luar tu, bila negatif sebenarnya, kan? Bila negatif sebenarnya, pelajar dah boleh tolak jawapan B dengan D. Okey, sini jadi 1 tambah dengan 3 per x kuasa 2 tambah 75 per x kuasa 4 per dengan 2 tambah 7 per x kuasa 2. Okey. Dah nampak jawapannya ke belum? Okey, sama dengan negatif. Dah nampak dah. Okey, jawapannya gitu. So, jawapannya ialah negatif 1 over 2. Okey, Mama Z buka kepada soalan. Sebab bab 7 hanya berada pada part A. Maksudnya soalan nanti kita anggap senang. Mama Z sekarang anggap soalan ini senang. Tapi pelajar akan salah juga di mana-mana yang pelajar miss konsep. Okey, nombor 5, Mama Z buka tak ada soalan. Rasha, ada soalan? Pia, ada soalan Pia? Tak ada, Mama. Tak ada. Rasha masuk tak, Rasha? Put, masuk tak Put? Masuk, Mama. Oh, masuk. You tu buat nama Rasha, tak tu nama Put, tak? Kita send nama Rasha, right, Pong? Okay, beres. Soalan nombor 5. Kalau ada soalan, tanya. Jangan malu dengan A1T1. A1T1 jangan malu dengan T3. Sebab kita tak nampak muka ni. Okay. Seterusnya. Jangan malu, kan? Terang sangat. Itulah. Ifan masuk tak? Tak tahu, Mama tak dengar suara Ifan. Ada. Ifan? Ada. Ha. Ni boleh gain Zain sore je A1T3. Siap dia, kena bully sokmo. Okey, soalan nombor 6. Okey. Soalan nombor 6.
dia masih lagi tajuk limit. Okey, dia tanya kita nilai M. Okey, kemudian dia bagi fungsi X sama dengan 2. Kemudian ada perkataan berhantu iaitu exist. Ni perkataan berhantu dia. Okey, dan soalan dia kategori mudah, dia tak banyak. Dia ada bagi 2 je. Ya ini 2 from left. Ya ini 2 from right. Okey, ada soalan? Ada tak yang tak tahu fungsi-fungsi itu? Sebab sebenarnya ada lagi satu cara, tapi Mama Z nak guna shortcut ni. Boleh terima tak kenapa yang itu kiri, kenapa yang bawah tu kanan? Sebab 1x lebih kurang daripada 1x lebih besar daripada. Sebenarnya Mama Z nak suruh tengok fungsi ni saja. Okey, so Mama Z ajar yang ni jugalah. Kok pelajar tak nampak. Okey, di sini nombor 2. Okey. Apakah fungsi di sebelah kanan dia? Fungsinya ialah 6mx. Apakah fungsi di sebelah kiri dia? 4x kuasa 2 tambah 8. Cuma Mama Z nak ajar yang ni. Yang ni panjang, rugi masa. Lebih baik kita tengok tanda saja. Okay, tanda. Okay, so sekarang apabila dia kata exist, mentareh. Apa jawapan Mama Z tak aduk sini ni? Okay, tak apa. So, apabila kita ada yang tu, maksudnya kita sebenarnya jalan kerja dia sebenarnya ialah limit X approaches 2 from right. Ada satu lagi, limit X approaches 2 from left. Okey, fungsi belah kanan yang mana? Fungsi belah kanan 6MX. Okey, fungsi belah kiri 4X kuasa 2 tambah 8. Boleh kat situ? Okey, so boleh. Sekarang Mama ganti X dengan 2. So kat sini akan jadi 12M. Sama dengan kat sini akan jadi berapa ni? 4. 4 dalam 4, 16. 16, berapa YK dapat? 16 tambah 8. 24. Jadi M sama dengan 2. Okey, nanti jawapan yang tak lengkap tu Mama Z lengkapkanlah. Tak siap lagi, tak ada ni. Okey, baik ya. Ada soalan? Boleh tanya? Tak ada eh? Okey, setengah jam berlalu. Okey, Mama Z teruskan dengan soalan nombor 7. Laju sangat ke Mama Z ni? Awak? Tak, Mama. Okay, dah Mama. Selesai. Okey, okay, dah. Okay. Dah kecek ni nanti. Oh. Pesarah tepi-tepi ni dia rasa macam bapa kecek selur-selur Zuzita. Ya, macam romantik gitu. Okey, nombor 7. Sebab kalau kat rumah Mama Z kecek laju. Cakap Terengganu kan, bahasa laju. Ni kontrol ni sebab Kelantan dia tak pandai kecek. Okey. Okey, kita labelkan. Ni nombor 1. Kita jangan lorak-lorak. Ni nombor 2. Okey. Jom kita buat nombor 2 dulu boleh? Nombor 2 dulu. Okey. Pantun-pantun. Yang ni ada pantun? Salin semula soalan sebiji sebijun. Darab dengan. Kita buat nombor 2 dulu. Salin semula soalan sebiji sebijun. Darab dengan. Yalah. Berapa? Darab berapa? Darab dengan 3. Tiga. Jadi tiga ni Mama Z tulis depan. Okey, kita cari juga apa nombor 2 dia. 3i kuasa 3x. Hok ni, hok ni. Hok ni salah, hok ni langsung tak ada. Boleh?
idea dia. Mama Z ajak idea. Lama dah Mama Z tak buat soalan objektif ni. Ni, tahun 2020 ni. Okay, buat pula objektif. Okay, so sekarang ni Mama Z nak buat yang depan. Penentunya sama ada A dengan B. Okay, nombor satu adalah eksponen juga. Salin semula soalan sebiji, sebijun. Okay, darab dengan? Empat. Darab dengan? Empat. Empat depan dengan empat belakang mapuh, mati, mati. So yang bila kita combine satu dengan dua, dia jadi E kuasa 4X tambah 1 tambah dengan 3E kuasa 3X. Jawapannya ialah A ke B? B. Jawapannya ialah B. Jadi mula-mula kita terkam yang senang dulu supaya jawapan kita daripada 4 jadi sikit. Lepas tu kita kena hati-hati, kita tengok sama ada dia kena darab ke ataupun dia kena bahagi ke, tengok balik. Okay, tu teknik untuk jawab soalan objektif. Kita dah bercek eh. Kalau versi Mama Z, versi Mama Z ada warna merah tu. Infinity, negative infinity, negative 1, 34, negative setengah. Nombor 6 tadi jawapannya 2. Oh, tak lengkap. Okey, nombor 7 tadi jawapannya B. Ha, sekarang nombor 8. Awak nak yang warna-warni macam ni ke? Awak? Awak nak yang warna-warni ke? Awak nak warna hitam saja? Warna-warni. Yeah. We nak warna-warni. Okey, warna-warni ni Mama Z akan bagi minggu terakhir sebelum exam. Boleh? Mama Z buat belakang dah tengok eh. Mama Z buat ke student. Boleh, Mama. Kita saya ke student, kita tengok kita buat gapo ke pelajar kita. Pelajar kita lah. Kalau tak study, Mama Z tak tahulah nak ayat gapo. Tengok Mama Z buat eh. Ni. Mama Z buat kat pelajar ni. Ni Mama Z sebab nak hilangkan rindu kepada pelajar. Mama Z buat kat pelajar. Nampak tak tu? Awak tahu tak gapo Mama Z buat ni? Kod. Maksudnya kalau pelajar nak awak nombor satu, patut nak tanya mama. Dia tak gamuk nak tanya. Dia takut mama marah. Salah senil tanya, tak senil tanya. Jadi pelajar dia scan ni, dia scan tu kod tu, dia keluar video Mama Z ngajar nombor satu. Nak rayak Mama Z punya rajin lah. Kalau pelajar malah jadikan motivasi nak suruh rajin study. Okey, katakan dia nak buat latihan nombor 2. Okey. Latihan nombor 2 bahagian A nak buat part A soalan 2. Ya, jadi tak ada idea macam mana Mama Z bicara itu, tak ingat. Okey, dia scan kod yang kedua. Okey, yang ni Mama Z buat seharian semalam. Okey, lepas kerajaan kata pelajar cuti lagi tu, Mama Z pun buat lah. A3, A4, A5, A6, A7, A8, A9, A10, 11, 12, 13, 14, 15. Mama Z pun tidur berehat. Siap sampai 15. Okay? Maksudnya kalau Mama rajin, pelajar Mama je kena rajin juga. Dia kena ambak Mama. Awak tahu kan nak buat video ni ambil masa sangat lama. Lepas Mama ngajar buat video, Mama tukar dia masuk dan upload dalam YouTube. Tukar jadi QR code. Tukar jadi bentuk presentation macam ni. Lepas tu we ke pelajar, mudah-mudah gitu je. Okay? Maksudnya pelajar dapat benda tu macam senang. Cuma di peringkat Mama nak buat sangat lama. Okay? Boleh motivasi ke pelajar sikit. Kau mana baru nak study, welcome. Selamat study. Kita kena menulis. Bukan tengok Mama Z buat saja. Kita kena menulis sama-sama dengan Mama Z. Okey, kita sambung.
tazkirah sikit. Okey, soalan nombor 8. Okey, ready nombor 8, buka kalkulator. Okey, soalan nak evaluate dan dia bagi nilai X kosong. Hari tu gini dah mama awak, tapi hari ni gini pula. Ah, mama ubah sikit hari tu. Atas ni kuasa 1, ni mama ubah jadi kuasa 2. Okey, jom kita buka kalkulator. Okey, mama buka dah kalkulator. Okey, awak buka kalkulator awak. Okey, yang pertama awak tekan button shift. Kemudian awak tekan button di bawah button menu tu. Ada raksasa makan gajah. Ha, gitu. Keluar dah macam ni? Keluar. Ha, keluar. Kemudian buat pecahan. Ha, pecahan. Kemudian nak masukkan yang atas, mama kena buat tanda kurungan. 1 tolak 3 alfa tutup kurungan. Tutup kurungan dan dia ada kuasa 2. Okey, yang bawah pula, yang bawah pula kita buka kurungan. 1 tambah 5x. Okey, tutup kurungan. Kalau nak ambil kuasa 3, kena tekan shift baru tekan x kuat. Baru jadi kuasa 3. Gerakkan cursor ke dalam petak. Okey, ke dalam petak. Gantikan nilai x-nya dengan kosong. Kemudian tekan tanda sama dengan. Okey, jawapannya ialah negatif 21. Okey. So Mama Z buka soalan kepada pelajar untuk soalan nombor 8. Memang Mama Z khusus untuk pelajar tekan kalkulator. Ada nak tanya tak? Mama, boleh ulang balik tak? Okey, kita ulang balik. Tak apa, kita ada kalkulator, kita wabak. Okey, yang pertama, di video ni tak tubik tangan Mama deh. Sebab tangan Mama tak boleh masuk dalam skrin tu. Jadi Mama sebut lah. Okey, yang pertama tekan shift. Dia keluar S mula-mula, S. Lepas tu Mama tekan button, bawah button menu wak bulat tu, menu wak bulat. Ada gambar dinosaur tu, integration tu. Gambar dinosaur makan gajah. Itu baik tu. Kemudian soalan kita pecahan. Jadi Mama Z tekan pecahan. So dia ada atas dan bawah. Okey, yang atas Mama Z kena buat kurungan. Kemudian masukkan 1 tolak 3 alfa tutup kurungan. Sebab nak suruh jadi 3X. Okey, tutup kurungan sebenar kuasa 2. Okey, per dengan kurungan 1 tambah 5 alfa tutup kurungan. Tutup kurungan. Okey, sekarang Mama Z nak ambil X kuasa 3. Kita tekan shift. Kita tekan X kuasa 2. Ha, jadi dia tubiklah X kuasa 3. Kita gerakkan cursor ke kanan. Okey, ke dalam kotak X sama dengan. Okey, kotak tu dia suruh kita isi. Nilai kita nak uji ialah nilai kosong. Mama je buat soalan kosong ni. Mungkin exam dia uji nombor lain. Awak kena biasakanlah. Okey, kosong. Okey, so dapat sama dengan. So jawapannya negatif 21. Okey, boleh ke Zain? Boleh Mama. Okey, so kalau boleh kita teruskan soalan nombor 9. Okey, nombor 9. Okey. Ya, ya. Okey. So kalau boleh walaupun kita ada gawe di kolej lain, apa tips yang Mama Z bagi ni jangan share dengan kolej lain. Sebab kita ada ranking setiap kolej. Kalau Mama Z bagi soalan jangan ubi lah ke orang lain. Biar cikgu dia lah ubi, kita jangan ubi. Betul-betul gawe gawe kat Zaim. Zaim, jangan ubi gawe di
di KMP tu, no? Boleh. Nanti time tak we dah mama. Oh, jangan we. Rasha ada gawe dekat no, dekat Perlis Rasha. Rasha. Oh, Rasha. Eh, tak ada ya, Rasha. Ada. Ada gawe? Tak ada. Sana ada. Sebab saya tengok nombor matrik Rasha Perlis kan? Rasha dari Perlis lah sebelum ni. Oh, tidak tak je pun. Mama Zek asyik baik pindah. Asyik baik. Asyik baik. Okay, so nombor 9. Jangan pergi ke orang lain dah. Soalan kita ni hanya di KMKT je. Kita nak naikkan KMKT. Okay, tengok Mama Zek buat soalan ni. Okay. Gaya dia gini. Y sama dengan. Okay, yang ini ni bertenggek ni. Dia jatuh depan. Kita ada 1/3. Kemudian 3x tu jatuh depan. So sini tinggal lagi ln E tambah dengan E kuasa negatif 2x. Okay. Kemudian kita belajar ln E sama dengan. Apa dah? Ln E sama dengan. Satu. Jadi hok ni sebenarnya 1. 3 dengan 3 ni mati. So sebenarnya soalan hanyalah x tambah e kuasa negatif 2x. Okey, sebelum tu, kalau Mama Z buat y prime, beza x ni dapat 1 kan? Ya. Yeah. Okey, jadi jawapan A ni delete. Salah. Okey. Sekarang yang nombor ni dah siap. Mama nak buat yang belakang pula. Okey, kita nak buat yang ni pula ni. Kita berpantun. Okey, salin semula soalan sebiji sebijun. Masa kita salin, dia jadi E kuasa negatif 2X. Darab dengan beza kuasa. Cuba bezakan kuasa dia. Negatif 2. Negatif 2. Negatif 2. Jadi bila kita salin semula jawapan dia, dia jadi 1 tolak 2 E negatif 2X. So jawapannya ialah B. Boleh ke? Boleh. Boleh, Mama. Boleh. So, soalan yang melibatkan eksponen ni awak jangan tembok sebab yang awak nak tembok tu kita panggil dia jerat buaya. Mama Zek sentiasa buat jerat buaya pada soalan. Pelajar yang dia telio buat ni benar. Dia telio buat ni sebab dia ingat kuasa berkurang 1. Dia duduk ingat yang tu. Sebenarnya untuk eksponen pantun dia lain. Yang kuasa berkurang 1 tu untuk power rules. Okay, untuk power rules. Okay, next. Soalan nombor 10. Okay, aja pada power rules. Okay, power rule. Mama Z tulis sekali lagi. Kuasa datang ke depan. Okay, maksudnya 7/3 datang depan. Okay. Salin semula dalam kurungan. Okay. Selain daripada 7/3, kita ada 3/28. Kemudian step kedua, Mama Z salin semula dalam kurungan. Step ketiga, kuasa berkurang ataupun kuasa tolak 1 berkurang 1. Okey, so sini jadi berapa dah? 4/3. Yang keempat, darab differentiate dalam kurungan. Okey, cuba awak differentiate dalam kurungan dapat berapa? 4. So, 4. Sini awak dapat 4.
Okay, so Mama Z ringkaskan. Tujuh, sekejap, guna pair lain. Dah, nak andu. Tak kerti ya. Takut ia pada lengoh, nak tulis. Okay, tujuh darab satu. Tujuh darab empat. Tiga, tiga mati. Empat dengan empat pun mati. So, jawapan yang tinggal ialah? E. A ke B? Jawapannya tinggalnya ialah B. Nombor 10, B. Okay, Mama Z buka pada soalan. Ada soalan? Tak ada. Okay. Tak ada nombor 11. Okay, tak ada nombor 11. Mama Z guna pemadat ni. Okey, nombor 11. So, dia bagi kat kita nilai Y. Kemudian dia tanya nilai X. Kemudian dia bagi beza dua kali adalah 2. So, maksudnya Mama Z kena buat sampai beza dua kali. Okey, beza sekali sama dengan 3x kuasa 2 tambah 4x tolak 4. Okay. Dia suruh beza sekali lagi. Sekali lagi. So kalau soalan objektif ni, kita kalau nak cepat tulis y double prime. Kalau nak lambat tulis yang macam dia tu. Okay. So sini dapat 6x tambah 4. Lepas tu dia kata benda ni. Jadi 6x tambah 4 tu sama dengan 2. 6x sama dengan negatif 2. X sama dengan negatif 2 per 6 sama dengan negatif 1 per 3. So jawapannya ialah D. Okay, Mama Z buka kepada soalan. Tak ada juga ni? Tak ada? Tak ada. Soalan seterusnya. Okey. Soalan seterusnya, Mama Z nak buat pembetulan ayat. Pembetulan ayat. Oleh kerana soalan Mama Z ni Y sama dengan, jadi Mama Z tak payahlah guna perkataan implisit. Mama Z terus saja dengan perkataan find the equation of tangent. Okay, Mama Z nak kena buat pembetulan soalan ni. Okay, soalan nanti, soalan exam nanti dalam dua bahasa. Ada bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris. Okay, so jangan takut. Yang tak boleh bahasa Inggeris, jangan takut. Okay, kemudian dia kata dia nak equation of tangent. Jadi Mama Z kena cari the gradient of tangent, iaitu bersamaan dengan dy dx. So daripada soalan, dy dx sama dengan 3x kuasa 2 tambah 6x tambah dengan 4. Okay, so bila nak cari gradient, Mama Z kenalah ganti x dengan negatif 1. Berhati-hati bila ganti dengan nombor negatif. Okay, so dia akan jadi 3 negatif 1 kuasa 2 tambah dengan 6 darab negatif 1 tambah 4. Okey, dapat berapa ni? 1. Sini 3. Sini tinggal lagi negatif 3. Okey. So jawapannya tinggal lagi 1. Okey, double check kot Mama Z silap. So 3 tolak 6 tambah 4, 7 tolak 6, 1. Okey, kita baru dapat the gradient of tangent. Okey, so Mama Z nak ingatkan, nilai yang dia bagi dekat kita ni adalah nilai x1 dengan y1. Bukannya nilai x, y. Dia adalah x1, y1.
rumus Mama Z tulis. Exam nanti rumus diberi dan Mama Z tidak pasti rumus ni Mama Z minta tahun ni tapi tak sure dikeluarkan ke tak. So buat masa ni yang biru ni kita hafal dulu. Y tolak Y1, M, X tolak X1. Okey, oleh kerana nilai Y Mama Z sekarang negatif 3, sini akan jadi Y tambah dengan 3 sama dengan 1 X tolak-tolak 1. So dia jadi Y sama dengan X tambah 1 tolak 3. Jadi Y sama dengan X tolak dengan 2. Okay, so jawapannya ialah A. Boleh ke tak? Namo, Mama Z kecik slow ya. Khabar-khabar langsung. Boleh? Okay. Boleh. Sebab nanti nak buat uji ya, boleh ni? Mama, kenapa hari ni Mama cari untuk tu gradient tangent saja? Lepas tu semalam tu ada satu soalan Mama ada cari untuk gradient Y ke? Yang Mama ada. Yang tu mungkin soalan tu yang ditanya antara kenyataan berikut yang mana benar tu kan? Jadi Mama kena cari semua poin yang kena. Yang bahagian B, kalau yang hari ni Mama cuma cari tangent. Sebab soalannya direct untuk tangent. Yang tu cari normal. Yang kita gila-gila. Bila bahagian B nanti Mama akan tanya normal. Sebab normal dia panjang sikit step. Tangent dapat gradient, itulah gradient tangent. Tapi normal kena tukar dulu. Boleh, Mikey? Okay. So, untuk latihan yang Mama Z bagi ni, fungsinya Y sama dengan yang mudah-mudah saja. Okay, kalau soalan exam nanti keluar yang berpusing-pusing, you just tukar je lah. Okay, dan untuk pelajar account, sampai kuasa 3 saja. Ada Mama pernah tanya kuasa 2, nanti YK tahu dah jawapan dia. Sebab bila kuasa 2, kita dah boleh agak yang mana maksimum, yang mana minimum. Macam semalam YK kan? Kita boleh agak. Itu kekurangan kalau soalan kuasa 2. That's why Mama Z selalu buat soalan kuasa 3. Okay, so kita tengok soalan ni. Ada sedikit pembaharuan kat sini. Iaitu kalau set 1 jawapannya semua negatif 3 kecuali satu jawapan. Yang kali ni Mama Z dah ubah suai. Okay, so sekarang ni kita nak tahu sekarang dia nak stationary point. Jadi stationary point berlaku apabila DYD X sama dengan kosong. So Mama ambil soalan ni. So Mama nak tulis Y prime lah, penat nak tulis dia. 3 dak 3 ni ramai akan buat 6 sebenarnya. 3 dak 3 9. X kuasa 2 tolak 18. X tolak 27 sama dengan kosong. Okey, kalau kita jawab objektif, kita boleh terus tekan kalkulator. Kalau subjektif, kena kecilkan dulu. Okey, so kita akan dapat X tolak 3 dan X tambah 1 sama dengan 0. Jadi X sama dengan 3, X sama dengan negatif 1. Okey, apabila sampai sini, Mama Z kena cari dulu nilai X 3 dan nilai X negatif 1. Okey, yang ini salah. Okey, nilai ni salah. So, dua jawapan telah salah. Okey, kemudian Mama gunakan kalkulator. Okey. Untuk cek jawapan seterusnya. Okey, so kita tekan 3 alfa tutup kurungan kuasa 3 tolak 9 alfa tutup kurungan kuasa 2 tolak 27 alfa tutup kurungan tambah dengan 60. Okey, kita tekan button calculate. Kita masukkan nombor pertama kita 3.
So kita akan dapat pasangannya ialah negatif 21. Okey, yang ini salah. Okey, jadi automatik. Walaupun Mama Z tak kira habis, secara automatik jawapannya ialah B. Sebab titik yang kedua kita tak perlu nak rusing sebab dia sama. Okey, sekarang ni masalah kita, kita nak tahu apa dia, YK? Kenapa substitute dalam curve punya function, dia bukan substitute dah dalam function yang sudah dibuat differentiation. Okey, so sebab soalannya tanya stationary point. Bila point kita nak cari nilai X dan nilai Y. Kalau kita cari yang dalam Y prime, kita seperti nak mencari X dan juga Y prime. So, bila nak cari point, maksudnya kita nak cari X dan Y, bukannya X dan Y prime. Boleh, YK? Tak faham. Okay, so gini. So, apabila kita mencari koordinat sesuatu soalan, koordinat dia labelkan sebagai kat sini X, kat sini adalah Y. Oh, sorry. Handphone Mama Z dia ada azan lah. Macam mana ni? Boleh dengar ke Mama Z ngajar? Boleh. Sorry YK, sorry Q. Sebab masuk waktu azan ya. Okay, sorry. Maaf. Okay, boleh dengar suara Mama Z tak? Sambung eh? Minta maaf. Dan rekod pun dengar. Okay, Mama Z sambung. YK boleh tak? Boleh, Mama. Boleh. Maksudnya, saya tahu ramai yang akan buat macam YK tanya tu. Ramai yang nak senang dia ganti kat sini. Tapi nilai yang awak ganti tu adalah nilai Y prime, bukannya nilai Y. Kita nak cari nilai Y. Koordinat mesti X dengan Y. Ataupun paling kurang dia label X1 dengan Y1. Dia tak boleh prime tu. Okay, settle. Mama Z sikit lagi. Nombor 14. Okay. Soalan nak demand function. The keyword is demand function. Demand function dalam ekonomi awak belajar adalah fungsi harga. Okay, fungsi price. Okay, so daripada revenue ni kita boleh dapatkan price, iaitu kita kena kalau kita nak cari revenue sama dengan price darab quantity. So sekarang kita nak cari price, jadi revenue bahagi dengan quantity. Okay, so ni dia punya fungsi revenue. Kalau kita bahagi dengan X, so dia akan dapat boy. Okay, so dia akan dapat negatif 100X tambah dengan 3000 per dengan X. So mana satu jawapannya? Boy. Betul? B. B. Tapi kalau pelajar tak ingat rumus, soalan senang ni dia tak boleh buat juga. Dia kena ingat yang Mama ajar semasa dekat library hari tu. Masa ni Mama Zek kursus. Okey, soalan last. Ambil masa sikit lah. Okey, soalan last. Ya. Oh, nak cepat je kau lambat dah kau beritahu Mama ni. Ya. Alah. Pelajar nak pergi ambil adik kau lah. Adik sekolah kali ni? Ya, Mama. Adik sekolah. Adik sekolah. Kalau siapa kata nak ambil adik sekolah, tipu lah tu.
Okey, soalan seterusnya dia nak cari marginal profit. Okey. Oleh kerana kita ada jalan kerja mudah, kita boleh guna untuk mencari margin profit, kita boleh guna margin revenue tolak margin cost. Lebih mudah kita guna rumus ni. Kalau dia nak profit saja, barulah kita buat R tolak C. Rumus satu lagi, profit sama dengan R tolak C. Okey, kemudian sebelum ni Mama ajar, kalau nak cari prime, kita kena dapatkan dulu fungsi asal, lepas tu kita buat proses differentiation. Okey, bila soalan objektif, kita hanya boleh guna cara cepat, iaitu margin revenue tolak margin cost. Okey, cuba tengok revenue dulu. Cuba cari margin dia. Okey, kita bezakan. Dapat 4,000 tolak 80x. Okey, tolak dengan margin cost. Okey, situ kita akan dapat 1,000. Kan? 1,000 je. Habis dah. Penat buat kurungan. Boleh tak awak ni? Okey, Mama Z teruskan. Negatif 80x tambah dengan 3,000. So, jawapannya ialah D. Okey, selesai bahagian A. Dan thank you kerana menjadi pelakon untuk video kali ni. Walaupun Mama Z salah kesah ke bunyi azan ke, minta maaf eh. Okey. Okey, ada soalan sebelum kita habis? Tak ada. Tak ada. Okey, tak. Kalau tak ada, nanti awak tunggu Mama Z. Sebab yang ni draft, Mama Z betulkan yang mana salah tadi, yang ada tak ada jawapan tadi. Lepas tu Mama Z akan bagi soalan sebenar ke awak. Okey, kalau buat set yang ini maksudnya soalan Pak Am tu dah buat set 2 dengan 3 sebenarnya. Dia combine. Sebab set soalan objektif ni dia ada 40. Jadi saya kena ambil banyak banyak set. Okey, so kita jumpa lagi di kelas tambahan hujung minggu nanti. Bila cuti nanti kita kena buat kelas tambahan untuk UPS. Okey, sekian sahaja dari Mama Z. Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Thank you, Mama. Thank you, Mama. Okey, bye-bye. Bye-bye. Thank you, Mama. Okey. Love you, Mama. I love you. Makan banyak. Makan banyak. Eh, apalah raya-raya ni. Pelajar tak ada raya. Hijau nanti diet lah. Jaga kesihatan. Okay, Mama. Okay, love you. Bye, Mama. Okay, bye-bye. Sama.